Saya ingin memberikan pemaklumat proses pemulihan peranti yang telah dibuka semula secara tender terbuka telah pun selesai dilaksanakan menjelang penghujung Julai 2022 berdasarkan kepada penelitian dan keputusan perolehan tender semula oleh Kementerian Kewangan. Justru itu, sukalah saya memaklumkan pada hari ini bahawa proses pemberian dan edaran peranti siswa akan dimulakan pada bulan ini. Untuk peringkat awalan ini dijangkakan kira-kira 350,000 unit yang telah terlibat dalam pesanan dan dijangka akan diagihkan kepada mahasiswa-mahasiswa